Salam sejahtera pelajar-pelajar JKP Pengantar Sains Politik dan juga penonton-penonton yang sedang mengikuti siri kuliah ini. Terlebih dahulu, saya ucapkan terima kasih dan salam pelajar. Hari ini, kita masih dalam tajuk penyertaan dan dalam bahagian ini, bahagian pilihan raya, kita akan lihat pelbagai sistem penyertaan pilihan raya yang dikendalikan di merata tempat di dunia. Kita sudah biasa dengan sistem undi terbanyak. Berarti seorang calon yang mendapat undi lebih daripada orang lain, dia akan diisytiharkan menang. Tapi di negara-negara lain, ada sistem pilihan raya-pilihan raya yang tertentu dan kita akan saksikan, kita akan bincangkan sistem-sistem tersebut. Pada amnya, sistem pengundian dianggap sebagai satu struktur yang menunjukkan bagaimana jawatan-jawatan terutamanya jawatan-jawatan politik jawatan-jawatan eksekutif ditandingkan bagaimana undi dibuang dan bagaimana dikira untuk proses ini ada banyak peraturan dan juga pelbagai kaedah digunakan dan seterusnya kita akan lihat beberapa kaedah yang digunakan sistem pengundian berbeza dari satu negara kepada negara yang lain ini adalah kerana tiap-tiap negara ada dia punya kebudayaan politik, ada dia punya perubahan politik, ada proses uh, permodernan dan juga ada corak pemerintahan yang berbeza. Jadi, kita lihat di kebanyakan negara Commonwealth yang pernah dijajah oleh British, kita amalkan apa yang diamalkan di British. Uh, India pun ikut sama seperti sistem yang diamalkan di Malaysia, Singapura dan sebagainya. Tapi ada juga banyak negara yang pernah dijajah oleh Spanyol, oleh di Perancis dan sebagainya. Mereka juga ada sistem-sistem yang tersendiri. Dan sistem-sistem yang diamalkan ini terpulang kepada macam saya kata tadi sejarah perkembangan politik dan juga kepada amalan-amalan yang dianggap sebagai baik untuk memberi peluang penyertaan kepada sebahagian besar rakyat berkenaan pada amnya sistem pengundian iaitu di mana wakil rakyat dipilih dibagi kepada tiga sistem yang besar sistem pluralis sistem majority dan sistem nisbah kita ambil dulu sistem majority dan sistem perwakilan nisbah kebanyakan negara yang amalkan sistem majority simple terpengaruh dengan Uh, tradisi British seperti United Kingdom, Malaysia, Canada, Amerika Syarikat, Singapura, India dan Filipina. Ini sebahagian kecil negara yang ikut cara majority simple pada amnya. Bila kita kata majority simple, berarti orang yang mendapat undi terbanyak. Tak kira lah kalau dia satu undi lebih daripada calon yang bertanding, dia dikira sebagai pemenang. Sistem perwakilan nisbah pula di amalkan di negeri Perancis, Mesir, Itali, uh, Netherlands ataupun Holland, negeri Jerman dan negeri Indonesia. Di negara-negara ini, dewan kursi perundangan dibagi mengikut peratus undi yang diperoleh. Misalnya, kalau satu parti mendapat 10% sokongan undi, jadi dia layak mendapat 10% jumlah kursi di dalam dewan perundangan secara am sistem majority simple sistem ini paling mudah nak diuruskan senang saja siapa yang macam bola sepak juga siapa yang mendapat gol yang lebih kalau dua pasukan yang sama kuat bertanding misalnya Liverpool dengan Manchester United ya sama-sama kuat jadi siapa yang mendapat satu gol lebih dia diiktiraf sebagai yang menang jadi dalam pilihan raya pun tak kira lah kalau 10 calon bertanding bagi satu kawasan pilihan raya. Asalkan dia dapat undi terbanyak, satu undi lebih pun dia diistiarkan sebagai yang memenangi kawasan pilihan raya tersebut. Ini diamalkan di Amerika Syarikat, di United Kingdom, Canada, Malaysia, India, Singapura dan sebahagian besar negara-negara yang pernah dijajah atau pernah mendapat pengaruh dari British. Sistem majoriti pula dibagi kepada tiga subkategori tiga kumpulan yang kecil Satu yang kira undi terbanyak Ini bererti satu kawasan pilihan raya Satu orang bertanding Satu orang dilantik sebagai wakil bagi kawasan itu Mungkin dua tiga orang bertanding Tapi seorang yang mendapat undi terbanyak Dia dianggap sebagai menang Nah, sistem ini sudah saya kata beberapa kali ia diamalkan di United Kingdom, di Kanada, Amerika Syarikat, India, Malaysia dan Singapura. Ini satu sistem yang paling mudah. Ya, siapa yang mendapat undi terbanyak, dia diiktiraf sebagai yang menang. Ada beberapa negara di mana majoriti mutlak diamalkan. Majoriti mutlak, dia kira dengan mengadakan undian semula. Ini adalah untuk memilih satu wakil atau satu presiden bagi satu kawasan pilihan raya. Di Perancis, sistem presiden, dia adakan pilihan raya dan beberapa calon bertanding dan satu calon yang menyerlah dan orang yang kedua yang menyerlah, dua-dua orang akan dikira layak untuk pusingan kedua. Kita akan lihat sebentar lagi. Dan sistem ini diamalkan di Perancis, di Indonesia dan juga kalau tak salah di Sri Lanka. Pilihan raya masih sistem majoriti adalah undi alternatif. Bererti pengundi-pengundi perlu beritahu dalam kertas undi siapa yang mereka setuju sebagai pilihan kedua. Jadi pilihan satu mereka perlu sebutkan dan pilihan dua perlu disebutkan. Ini diamalkan di Australia dan juga di Ireland sebab di Australia nyata sekali negara Australia merupakan satu negara yang besar dan penduduk-penduduk duduk di kawasan terpencil nak adakan pilihan raya semula, itu mahal dan sebagainya itu itu sebab kali pertama mereka mengundi mereka perlu sebutkan pilihan satu, pilihan dua dan sebagainya jadi kita akan lihat sebentar lagi unit cara undi terbanyak cara majoriti mutlak pengundian semula dan kita akan lihat sistem undian alternatif kita mula dengan menyaksikan keputusan sistem majoriti mutlak undi terbanyak. Jadi dalam uh, pilihan raya ini ada empat calon merebut kerusi di satu kawasan pilihan raya. Uh, Michael uh, yang mewakili parti biru dapat 20% 25% uh, undi. Thomas Baker mewakili parti kuning, dia dapat 27%, Timothy Baxter parti hijau dia dapat 33% undi dan Alice Brown dari Parti Merah mendapat 15% undi. Jadi nyata sekali Timothy Baxter diistiarkan sebagai memenangi pilihan raya untuk mewakili kawasan pilihan raya. Tapi ingat hampir 67% tak setuju dengan Timothy Baxter. Ini berlaku di banyak negara yang amalkan sistem majoriti mutlak. Dan wakil-wakil yang memenangi pilihan raya dikira jadi nyata sekali parti merah mengirlah dia dapat menubuhkan kerajaan tapi kerjanya agak uh, lemah lah ya tak berapa kuat sebab dia perlu ada lebih kurang uh, 50% kelebih ya jadi dia di sini parti merah hanya dapat 33% kerusi jadi dia terpaksa cari temannya ya sama ada daripada parti biru kuning ataupun daripada parti hijau ya ini pernah berlaku di britain apabila kita dapati parti konservatif uh, tidak mencukupi kerusi majority jadi dia terpaksa uh, minta parti liberal menyertainya dan parti liberal juga diminang oleh parti labour ya jadi akhirnya uh, parti liberal setuju bergabung setuju uh, mendirikan kerajaan campuran dengan parti konservatif ini berlaku di britain sistem pluralis atau undi terbanyak nyata sekali diamalkan untuk memilih satu wakil rakyat bagi satu kawasan pilihan raya ataupun kawasan ini juga dikenali dengan nama constituency. Now, plurality tidak bererti mereka mendapat majority. Dalam erti kata yang lain, sistem ini dipanggil sebagai sistem first past the post siapa yang menyerlah siapa yang menang siapa yang men siapa yang mendapat satu undi dua undi sedikit undi lebih dia diisytiharkan sebagai pemenang jadi first past the post system ini memang diamalkan di banyak negara commonwealth winner take all ini adalah satu istilah yang digunakan di Amerika Syarikat ha, dia macam uh, macam satu apa satu pertandingan ya siapa yang menang dia ambil semua ha, bererti dia Jaya mendirikan kerajaan Jaya merebut kuasa dan sebagainya Kelebihan sistem pluralis Nyata sekali dia memberi keputusan yang Mudah difaham, jelas Tetapi dia tidak mewakili Semua lapisan masyarakat Macam kita telah saksikan tadi Lebih kurang 60% lebih Tidak setuju dengan wakil Yang memenangi uh, kerusi berkenaan Dan kerap kali juga kita dapati Kerusi yang dimenangi oleh parti politik tidak sekadar dengan jumlah undinya. Kadang-kadang dia dapat 30%, 40% dari segi undi popular. Tapi kerusi pula mungkin 60%, 70% kerusi. Ya? Jadi ini adalah satu-satu kelemahan sistem ini. Seperti keputusan pilihan raya di Britain 2010, kita lihat parti konservatif telah mendapat 36.1% undi popular tapi dari segi kerusi Dewan Parlimen dia dapat 47.2% sama dengan 307 kerusi. Jadi kalau kita kira undi yang dia dapat dengan kerusi yang dia menangi ini tak memadai ya. Begitu juga dengan Parti Labour. Parti Labour mendapat 29% undi popular tapi dia dapat 39% kerusi. Liberal pula menangi 20 3% undi tapi dapat 8% sahaja dia punya kerusi dan sebagainya. Jadi sistem ini memang berat sebelah kepada parti besar ya, menolong parti besar menguasai uh, Dewan Perundangan Dewan dan juga mudah menguasai pemerintahan. Sebagai alternatif kepada sistem pluralis tadi di mana orang yang dapat undi terbanyak winner take all, orang yang menang ambil semua, sistem majority diperkenalkan terutamanya kerana mengatasi kekurangan sistem undi terbanyak ataupun pluralis. Ini diamalkan di beberapa negara terutamanya untuk memberi keputusan yang muktamad, memastikan betul-betul wakil rakyat itu mendapat sokongan terbesar. Untuk mengatasi kelemahan sistem pluralis ini, ada beberapa amalan diperkenalkan. Pertama adalah sistem di mana diadakan pengundian tambahan berarti keputusan pilihan raya untuk mencapai keputusan muktamad sebagai fasa pertama diadakan pusingan pertama pilihan raya dan beberapa parti yang mendapat mungkin lebih daripada 30% diberi peluang untuk bertanding semula untuk memastikan siapa yang betul-betul layak mewakili kawasan ini. Jadi dalam proses ini dipastikan supaya seseorang wakil itu mendapat undi lebih daripada 50%. Kita lihat contoh Perancis di mana sistem ini diamalkan. Pilihan raya Dewan Perundangan calon perlu mendapat sekurang-kurangnya 12.5% untuk layak diri untuk pemilihan semula. Jadi dalam pilihan pusingan pertama, minimum mereka perlu dapat 12.5 dan kalau dia sudah dapat 12.5, dia layak untuk ditanding semula. Pilihan raya presiden juga menggunakan sistem majority. Kelebihan sistem ini, dia menggalakkan parti-parti minority mendapat sokongan, mendapat peluang perwakilan di dalam Dewan Perundangan. Pengundi pula mempunyai pilihan yang luas. Bukan mereka dipengaruhi untuk undi satu parti saja tapi mereka ada kadang-kadang calon itu bagus tapi parti mungkin tak berapa elok. Atau kadang-kadang parti itu bagus ya tapi calon tak lebih calon tak berapa bagus ya. Jadi ini memberi peluang kepada pengundi-pengundi untuk membuat pilihan yang sebaik mungkin. Ini juga menandakan bahawa orang yang mewakili satu-satu kawasan pilihan raya adalah orang yang mendapat sokongan mutlak, sokongan terbanyak pengundi di sana. Jadual ini menunjukkan keputusan pilihan raya yang telah jalan pada April dan pada Mei tahun ini. Kita lihat Francois Hollande yang mewakili Parti Sosialis Beliau dalam pusingan pertama telah dapat 28.63 undi. Nicholas Sarkozy daripada Parti Union Movement Popular yang pada ketika itu merupakan presiden yang bertanding semula. Beliau mendapat 27.18%. Dalam pusingan kedua, François Hollande mendapat 51% undi Manakala Nikolaus Sarkozy mendapat 48% undi Jadi dengan itu Holland men muncul sebagai orang yang mendapat majoriti mutlak dan layak menjadi presiden Perancis Cara yang ketiga untuk memperelokkan sistem majoriti lagi adalah apa yang dianggap sebagai undi alternatif dan ini diamalkan di Australia dan juga di Ireland Macam saya kata tadi Di Australia kerana negara itu luas Dan penduduknya tertinggal di kawasan-kawasan terpencil Nak pergi dari satu tempat ke satu tempat Kadang-kadang ambil 2-3 hari Atau mereka perlu menggunakan kapal terbang dan sebagainya Jadi untuk memastikan semua rakyat Australia mengundi Jadi diperkenalkan sistem undi alternatif Nah, cara ini senang saja. Dalam kertas undi yang diberikan, mereka perlu tanda ikut urutan atau ikut ranking atau ikut pilihan mereka. Nanti kita akan saksikan kertas pengundi dan macam mana ia dijalankan. Ini adalah kertas undi di satu kawasan pilihan raya. saya kira kawasan pilihan raya ini adalah Lin dan ada 8 calon yang bertanding dalam kawasan ini dan diberi 8 pilihan. Maksudnya, pengundi perlu kata siapa yang pilihan nombor 1 dia, pilihan 2 dia, pilihan 3 dan seterusnya sampai ke 8. Ini adalah sistem majority undi alternatif dan di sini disediakan satu kawasan pilihan raya nama dia Green Apple dan di sini enam calon bertanding tapi pengundi-pengundi perlu sebutkan dari segi rankingnya, dari segi urutannya satu hingga enam. Dan bila undian dikira, kita dapati calon comfort James mendapat enam ribu undi dan Hutchinson lima ribu undi, Kenneth tiga ribu undi, Anson dua ribu Davidson 1000 dan Burton 1000 semua sekali 18000 undi. Dan kita dapati perbezaan di antara calon nombor 1 dengan calon yang kedua adalah 1000 undi saja. Ini bukan majoriti jadi dikira pilihan 2, pilihan 3 dan sebagainya. Jadi apabila pilihan kedua dikira, James Confort mendapat 4,000 lebih sebagai pilihan dua. Jadi jumlahnya dia ambil kira pilihan pertama dan pilihan kedua Dia dapat seribu undi Mari Hutchinson Dia dapat lima ribu undi dalam pusingan pertama Tapi dalam sebagai pilihan dua dia dapat tujuh ribu Jadi dia mendapat dua belas ribu undi Dan dia menyerlah dan dia mendapat majoriti Jadi dia diisytiharkan sebagai memenangi pilihan raya Terutamanya kawasan pilihan raya tersebut sekarang kita lihat sistem perwakilan bernisbah. Tadi kita lihat sistem majority, sekarang kita lihat sistem perwakilan bernisbah. Ada negara di mana pengundi diberi dua pilihan semasa pilihan raya. Mereka dibenarkan boleh memilih satu-satu parti tertentu dan satu calon yang mereka suka serentak sistem campuran juga merupakan satu sistem yang diamalkan di Denmark di mana ada pilihan parti dan ada pilihan individu dilakukan dan calon-calon dipilih secara peribadi bukan mewakili parti sistem yang ketiga ini diamalkan di Australia dan Ireland di mana macam kita telah lihat tadi undi dipindah dari segi urutan ya bila mereka ranking 1 2 3 4 jadi undi pilihan pertama dikira dan dicampur dengan undi pusingan ataupun pilihan yang kedua ya jadi ini diamalkan di Ireland dan Australia sistem perwakilan bernisbah yang berdasarkan senarai, berarti parti sediakan satu senarai. Misalnya, parti politik mengatakan inilah calon-calon saya. Dan mereka dah buat ranking. Ya. Jadi sistem ini diamalkan di Australia, Belgium, Denmark, Finland, Germany, Iceland, Italy, Israel, Luxembourg, the Netherlands, Norway, Sweden dan Switzerland. Pindahan undi diamalkan di Ireland Macam saya kata tadi Bila pengundi buang undi dia sebutkan pilihan pertama dan pilihan kedua Jadi kalau Pilihan pertama tak dapat undi majoriti Jadi dia akan Dikira Pilihan kedua Berapa orang memilih Calon tertentu sebagai Pilihan yang kedua Dalam mengamalkan sistem perwakilan nisbah Kawasan pilihan raya Bukan mewakili satu orang. Bererti, misalnya di Malaysia kita ada keluarga ke bayan lepaska atau pekan ke. Ha? Seorang wakil satu kawasan pilihan raya. Tapi di Perancis dan negara-negara yang kita telah lihat satu kawasan pilihan raya mungkin kawasan pilihan raya ada lima orang yang dipilih. Lagi satu kawasan pilihan raya. 10 orang dipilih. Lagi satu kawasan pilihan raya, 5 orang dipilih. Jadi, pengundi perlu memilih beberapa ahli sama ada berdasarkan senarai parti yang disediakan atau mengikut pilihan calon. Dan pengundi boleh dalam kertas undi menyatakan mereka suka calon ini tanpa kira parti, dan calon ini mewakili parti berkenaan. Jadi boleh jadi calon bagi senarai calon lain calon bagi parti lain. Raja ini menunjukkan amalan sistem pilihan raya di negeri Jerman dan dalam slide yang berikut saya akan jelaskan macam mana ini diamalkan. Jadi tiap-tiap pengundi akan diberi satu kertas undi Dalam kertas undi di ruang pertama disebutkan nama calon Juga disebutkan dia dia mewakili parti apa Dalam ruang yang kedua parti disebutkan dan calon kemudian Ini berarti dalam undi pertama mereka perlu memilih seorang calon untuk mewakili satu kawasan pilihan raya bagi dewan bawah. Dan calon yang mendapat undi terbanyak dikira sebagai pemenang dan layak mewakili kawasan pilihan raya. Dalam undi yang kedua, calon dipilih berdasarkan parti mana dia wakili dan kerusi Dewan Perundangan akan diagihkan berdasarkan jumlah undi yang diperolehi terutamanya dari segi jumlah peratus. Ya. Jelas dalam ruang pertama mereka mendapat undi terbanyak dia diambil ambil kira di ruang yang kedua dikira jumlah undi dan kerusi Dibagikan mengikut nisbah, mengikut peratus yang diperolehi oleh parti berkenaan Sistem yang sama juga diamalkan di Scotland Pengundi mempunyai dua undi Satu mewakili kawasan pilihan raya, constituency. Satu yang mewakili region, wilayah Jadi dalam kawasan pilihan raya, wilayah, region Kita dapat nama parti-parti disebutkan jadi pengundi boleh menyatakan parti mana mereka suka. Dan pengagihan kerusi akan dibagi mengikut sistem nisbah. Peratus ya, 50 peratus, 50, 50 kerusi. 20 peratus, 20 kerusi. Manakala dalam ruang yang kedua, pengundi menyatakan calon mana yang mereka suka. Ini diamalkan di Scotland. Ada juga negara-negara yang amalkan sistem senarai berdasarkan parti. Jadi dalam kawasan pilihan raya perlu dipilih lima calon. Jadi seorang pengundi boleh mengatakan, okay, calon satu dari parti A, calon tiga daripada parti empat, dua daripada parti tiga dan sebagainya. Jadi walaupun ada lapan parti yang bertanding, jadi pengundi boleh memilih ikut suka hatinya satu calon dari parti atau beberapa calon dari parti A dan seterusnya. Negeri Jepun istimewa sedikit. Dia mengamalkan sistem separuh nisbah. Yaitu undi yang tidak dipindahkan untuk memilih satu wakil untuk satu kawasan pilihan raya. Ingat kita telah kata okey ada pilihan 1 2 3 jadi mereka juga perlu kata pilihan 2 3 siapa ya, Ataupun mereka pilih parti dan juga pilih calon Negeri Jepun mencampurkan dua-dua sistem ini Kita akan lihat macam mana undi dikira Sistem perwakilan separuh nisbah diamalkan di Jepun Terutamanya untuk memilih wakil-wakil rakyat bagi House of Representative 480 ahli dan House of Councilor ini Dewan Atas 242 ahli bagi memilih 480 ahli house of representative 300 wakil rakyat dipilih berdasarkan sistem undi majority berdasarkan prinsip first past the post system jadi siapa yang mendapat undi yang terbanyak dia dikira sebagai menang jadi 300 orang dikira berundi dan bertanding berdasarkan prinsip siapa yang mendapat undi terbanyak dia yang mendapat peluang menjadi wakil rakyat bagi kawasan 300 kawasan itu 180 orang pula dipilih berdasarkan senarai parti jadi dalam satu kertas pilihan raya akan disebutkan nama-nama calon jadi pengundi berpeluang memilih siapa yang mereka suka untuk sistem first past the post. Berarti siapa yang mendapat undi terbanyak dia akan dikira. Dalam kertas pengundian yang lain, 180 orang pula dipilih berdasarkan parti, senarai parti. Jadi parti akan sediakan senarai-senarai macam kita telah saksikan tadi. Jadi pengundi-pengundi akan mengatakan mereka memilih calon mana, dari parti mana dan calon siapa ya jadi inilah cara yang diamalkan jadi dia dalam satu dewan perundangan ada 300 orang ahli yang mendapat undi terbanyak dan ada 800 calon yang dipilih berdasarkan senarai yang disediakan oleh parti dan kiraan ini adalah berdasarkan prinsip nisbah peratus di dewan atas pula ataupun house of councillor yang ada 242 ahli 140 ahli pula dipilih mewakili 47 constituency atau prefecture. Prefecture ini lebih kurang sama seperti daerah, ya. Dan sistem yang digunakan untuk memilih 140 orang ini adalah undi single non-transferable vote. Berarti dalam kertas pilihan raya, mereka akan sebutkan calon mana yang mereka suka satu dua tiga empat dan sebagainya walaupun mereka kata satu dua tiga empat orang yang nombor dua ini tidak akan undi yang nombor dua ini tidak akan diberi kepada calon tertentu berarti walaupun dia buat ranking ranking uh, ini satu petanda saja ranking tidak dikira tapi pengundi yang mendapat orang yang mendapat undi terbanyak dia akan diisytiharkan sebagai yang menang. Dan 96 calon pula dipilih secara senarai terbuka. Jadi tidak ada disebutkan mereka mewakili parti yang tertentu tapi ada disediakan satu senarai tapi orang tahu dia mewakili parti apa dan 96 orang dipilih berdasarkan sistem pernisbah. Jadi kita lihat di negeri Jepun Tiga sistem pilihan raya diamalkan serentak. Sekarang kita lihat fungsi suruhanjaya pilihan raya di seluruh tempat di dunia ini. Pilihan raya diadakan sama ada pilihan raya secara terbuka ataupun pilihan raya secara uh, tidak terbuka. Maksudnya bila kita kata tidak terbuka itu bererti calon sudah disediakan dan pengundi hanya memberi pengiktirafan mereka kepada calon yang sudah dipilih. Di kebanyakan negara demokrasi yang diamalkan adalah sistem pilihan raya terbuka. Dan untuk menguruskan pilihan raya tentu perlu satu badan yang berkecuali. Ini apa? Kenapa? Kita tahu katakan satu parti menang, dia akan memerintah sampai pilihan raya dijalankan. Technically, bila pilihan raya diumumkan, tarikh pilihan raya diumumkan, parti tidak berkuasa dia dianggap sebagai caretaker government, ya? Bererti dia sudah parlimen sudah dibubarkan atau dewan perwakilan sudah dibubarkan. Jadi dia tidak boleh memegang kuasa, dasar-dasar tidak boleh dilaksanakan sehingga pilihan raya baru diadakan dan keputusan diumumkan. Jadi buat sementara menunggu keputusan pilihan raya, parti yang dulu memerintah tidak berkuasa. Di kebanyakan negara demokrasi, mereka telah wujudkan satu badan berkecuali untuk mengendalikan pilihan raya, untuk memastikan segala prosedur pilihan raya dituruti dan amalan pilihan raya secara bebas tidak diganggu gugat oleh orang tertentu dan sebagainya dan badan yang mengendalikan proses pilihan raya dipanggil sebagai suruhanjaya pilihan raya di Amerika ia juga dikenali sebagai suruhanjaya pilihan raya di Britain ia juga dikenali sebagai suruhanjaya pilihan raya di Malaysia pun dia dikenali sebagai suruhanjaya pilihan raya dia adalah satu badan yang berkecuali yang bebas, tidak diganggu gugat oleh mana-mana pihak, berkecuali untuk menguruskan pilihan raya, memastikan pilihan raya jalan secara bebas dan adil. Apakah fungsi yang dimainkan oleh Suruhanjaya Pilihan Raya? Hampir di semua negara demokrasi, dia terlibat dalam proses membatasi atau menentukan sempadan kawasan pilihan raya. Seperti di Amerika Syarikat, Dewan Perwakilan berdasarkan Jumlah penduduk Di Malaysia Kawasan-kawasan pilihan raya Dari masa ke semasa Diubahsuaikan Mengikut jumlah penduduk Dan sebagainya Jadi proses yang dilakukan Adalah untuk Mengenal pasti jumlah penduduk Di satu kawasan pilihan raya Berapa orang yang berdaftar dan sebagainya Dan mereka menentukan sempadan Kawasan pilihan raya Ini tugas pertama Tugas yang kedua adalah menyemak dan menyediakan daftar pemilih untuk pilihan raya. Di kebanyakan negara uh, demokrasi, orang yang daftar boleh dan mesti keluar un untuk menjalankan tanggungjawabnya sebagai pengundi. Di beberapa negara tertentu, mereka ada ID, identity card mereka. Macam di Malaysia, kita pakai kad pengenalan. Di India Dulu dia pakai kad ration dia Dia nak dapat makanan Dia perlu bawa kad ini Dan tunjuk kepada kedai Dan kedai akan beri makanan Dengan harga yang murah dan sebagainya Ini diamalkan di India Tapi dalam kerana ada banyak pemalsuan berlaku Dalam lima tahun kebelakangan ini Di India juga mereka telah memperkenalkan sistem Kad pengenalan pengundi Jadi bila mereka pergi mengundi mereka perlu bawa kad pengenalan mereka dan di kawasan pilihan raya ada daftar kad ada daftar pengundi di mana gambar mereka ha, dan alamat mereka disediakan dan pegawai berkenaan akan menyemak supaya orang yang sama keluar undi di India juga mereka memastikan orang itu sudah undi atau tidak dengan sapu sedikit uh, Tawat di tangan dia ya ha, ini memang berlaku di India jadi memastikan siapa yang betul-betul mengundi di satu kawasan ini adalah satu proses yang penting dan juga mendaftar pengundi terutamanya orang yang sudah mati dan orang yang baru daftar ini perlu di dari masa ke semasa Suruhan Pilihan Raya juga memastikan orang yang bertanding betul-betul layak bertanding itu sebab ada hari penamaan calon dan pegawai yang menguruskan proses penamaan calon ini akan memastikan semua bahagian telah diisi, telah ditandatangan dan sebagainya. Ini adalah satu fungsi yang penting di mana calon yang tidak terlibat dalam jenayah yang muflis dan sebagainya ditapis daripada bertanding dalam pilihan raya. Suruhanjaya Pilihan Raya juga menjalankan dan menyelaraskan apa saja yang berhubungan dengan pilihan raya Kadang-kadang keputusan Dipalsukan Misalnya ada Pengundi hantu diorang kata Ya Dalam senerai tak ada Misalnya katakanlah Di satu kawasan pilihan raya Perlu ada 10,000 undi Tapi ada 10,000 12 12 undi lebih ini datang dari mana Ya Jadi ini Menandakan ada sedikit Pemalsuan Ya jadi Suruhanjaya Pilihan Raya mempunyai kuasa untuk membatalkan keputusan. Ataupun kadang-kadang pilihan raya dijalankan, calon yang bertanding mati. Apa nak buat dengan keputusan sudah tercapai, tapi calon yang menang telah mati. Jadi perlu ada pilihan raya semula. Dan ada juga kadang-kadang di mana satu calon telah bertanding, katakan dia terlibat dalam satu jenayah, dia ditangkap oleh polis dan memang jenayah yang dia lakukan itu sudah dibukti. Keputusan sudah diumumkan, tapi orang ini terlibat dalam satu kegiatan jenayah, hukuman berat. Jadi juga keputusan akan dimansuhkan dan diadakan pilihan raya semula. Suruhanjaya pilihan raya juga boleh dan berhak membuat sebarang perubahan kepada keputusan. Terutamanya apabila dua calon yang bertanding, perbezaan di antara satu calon dengan calon yang kedua, mungkin perbezaannya sedikit. Ya. Parti yang orang yang menang, mungkin dia menang dengan tujuh word kata. Ini pernah berlaku di merata tempat di dunia, termasuk di Malaysia. Jadi, perlu diadakan pengiraan semula dan katakanlah di pengiraan semula tadi calon tersebut telah menang dengan 7 undi kiraan dua nampaknya dia menang dengan 2 undi jadi perlu diadakan pilihan raya dalam kes yang Silario yang tertentu katakan dua-dua calon ini mendapat undi yang sama ya jadi perlu diadakan pilihan raya jadi sebarang keputusan mesti betul mesti menunjuk ada orang yang menang. Jadi kalau ada uh, draw, berarti dua orang mendapat undian sama, uh, ini tidak dianggap sebagai satu keputusan yang baik, ya. Jadi suruhan Jaya Pilihan Raya perlu ambil kira masalah-masalah macam ini dan dia perlu membuat sebarang perubahan untuk iktiraf keputusan Suruhanjaya Pilihan Raya juga memastikan peraturan pilihan raya tidak dicabuli misalnya dari segi jumlah wang yang boleh dibelanjakan. Ha, dalam Malaysia ada disebutkan jumlah wang. Kalau ada satu-satu orang yang boleh membuktikan lebih banyak wang digunakan untuk kempen pilihan raya, jadi Suruhanjaya Pilihan Raya perlu menyiasat hal ini dan ambil tindakan yang sewajarnya sama ada membatalkan keputusan, mengadakan keputusan semula dan sebagainya. Dia juga merupakan badan yang mengisiarkan keputusan pilihan raya secara resmi. Saya tegaskan, yang umumkan keputusan pilihan raya secara resmi adalah Suruhanjaya Pilihan Raya. Yang menguruskan pilihan raya adalah Suruhanjaya Pilihan Raya yang bebas, berkecuali dan tidak tergugat oleh mana-mana parti yang memerintah itu memandang peranan yang dimainkan oleh Suruhanjaya Pilihan Raya begitu penting sekali. Jadi Suruhanjaya perlulah berautoriti diuruskan oleh orang yang berkewibawa, orang yang diyakini oleh rakyat dan orang yang tidak menyebelah pihak mana-mana. Sama ada parti yang memerintah maupun parti pembangkang. Dia perlu berfungsi secara berkecuali dan dia juga perlu diberi kuasa yang cukup supaya tidak diugut oleh mana-mana pihak terutamanya oleh pihak eksekutif ya di kebanyakan negara di dunia dewan uh, suruhanjaya pilihan raya merupakan satu badan yang kuat yang bebas dan berkecuali yang dijaminkan hak mereka kuasa mereka oleh perlembagaan sekian terima kasih saya harap penjelasan saya tentang sistem Pilihan raya, terutamanya yang diamalkan di negara-negara yang berpandukan sistem majority sistem nisbah, memuaskan. Dan saya juga harap keterangan saya tentang fungsi dan peranan suruhanjaya pilihan raya memuaskan. Sekian, terima kasih.